dan sedikit introduction berkaitan dengan subjek MGT 300 ni, Information Technology in Business. Semua boleh nampak ke? Boleh, sir. Alright. Okay, so nanti okay, masih. So subjek MGT 300 ni adalah lanjutan daripada subjek-subjek MGT yang awak dah ambil semester-semester lepas. Contohnya macam Fundamental of Management, MGT 162, and then Business Communication, MGT 269. So ini adalah lanjutan daripada apa yang awak dah belajar semester-semester lepas. Cuma saya nak tanya, untuk subjek yang mana yang awak pernah buat business research, sorry, business proposal, ada ke? Last-last apa sir? Okay, soalan dia, awak untuk subjek yang mana, MGT yang mana yang awak pernah buat soalan, sorry, pernah buat business proposal? MGT 162 sir. 162 ya, dan untuk MGT 269, apa yang awak dah belajar pada, semester kedua? Business communication. Okay, so ada kena buat apa-apa projek kan? Kena buat mock meeting lah yang saya ingat. Okay, alright, very good. So untuk MGT 300 ni, berdasarkan brief yang saya dapat daripada lecturer MGT, awak akan diminta untuk buat website untuk bisnes awak. Tetapi untuk assessment, kiranya detail assessment masih lagi dalam perbincangan sebabnya pihak fakulti dan juga pihak yang terlibat sedang merangka semula awak punya assessment berdasarkan kesesuaian pembelajaran melalui ODL. So selepas saya dapat information berkaitan dengan assessment, sama ada akan ada group assignment ke nanti, akan ada individual assignment ke, saya akan maklumkan kepada semua selepas saya dapat maklumat. Semua faham ya? Faham, sir. Faham, okay, sir. Alright, okay, so terima kasih. So kita akan teruskan dengan introduction. So untuk MGT 300 ni, discusses the importance of IT in today's e-business enterprises, how IT plays a major role in decision making and how it increases efficiency as well as effectiveness in all business processes. So maknanya untuk course MGT 300 ni, kita akan lihat keberkesanan penggunaan teknologi dalam e-business, dan juga bagaimana teknologi memainkan peranan dalam memudahcarakan proses-proses decision making. Dan juga kita akan lihat dari segi bagaimana teknologi meningkatkan efisiensi dan juga keberkesanan dalam konteks effectiveness dalam semua business process. Extensive use of example from many organizations will be used to show how this concept apply in terms of IT capabilities, cost and justification, and innovation ways that real company are using technology in their operation. E-commerce activities are also highlighted in time with today's advancement in telecommunication networks. Kiranya by the end of this course, MGT 300, awak akan berupaya untuk mengenal pasti peranan IT dalam perjalanan bisnes seharian, dan juga awak boleh membezakan sama ada perniagaan tersebut menjalankan perniagaan secara e-commerce ataupun e-business. Terdapat perbezaan antara e-commerce dan e-business yang kita akan bincangkan sepanjang semester ini. So selepas habis course ni, awak akan berupaya untuk explain how information technology is used and managed in the e-business enterprise. Yang kedua adalah awak berupaya untuk explain the concept of technology dalam facilitating business process. Dan yang ketiga adalah demonstrate the capability of technology knowledge. Kiranya subjek ni adalah subjek yang pada saya agak ringan sebabnya kita tidak akan go into tidak akan secara mendalam. Kita hanya akan belajar secara
luaran sahaja untuk pemahaman anda semua. So akan ada empat bahagian yang akan kita belajar. Untuk bahagian pertama, Achieving Business Success Through Information Technology, ia merangkumi chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4 and chapter 5. Dan bahagian yang kedua, Managing Information for Business Initiative, iaitu chapter 6, 7 and 8. Dan seterusnya, bahagian ketiga, Enhancing Business Decision, merangkumi chapter 9, chapter 10, chapter 11 and chapter 12. Dan terakhir sekali adalah Creating Collaborative Partnership in Business. Pada saya, chapter 14 dan chapter 15 ni sangat menarik sebab kita akan membincangkan lebih banyak case study lah untuk pemahaman awak semua. Jadi setakat ni ada beberapa soalan ke? Tak ada, sir. Okay. Tak ada, sir. Alright. Okay, kalau tak ada soalan, saya akan teruskan dengan chapter 1 hari ini. Chapter 1 ni sebenarnya sangat mudah sebab kita hanya akan belajar berkaitan few topik, iaitu berkaitan dengan management information system yang diamalkan di dalam syarikat-syarikat sama ada multinational, local ataupun syarikat-syarikat kecil. Dan seterusnya kita akan belajar berkaitan dengan IT culture, bagaimana teknologi itu digunakan di dalam perjalanan sesebuah syarikat. Dan seterusnya kita akan tengok ada empat jenis department in a typical business, and kita akan explain bagaimana teknologi ni membantu mereka untuk bekerja antara satu sama lain. Dan akhir sekali kita akan tengok perbezaan di antara empat-empat culture ini dan kita boleh relatekan dengan keadaan semasa. Semua boleh nampak ke slide saya? Boleh, sir. Boleh, sir. Alright, sir. So, untuk pengetahuan awak, pada tahun pada tahun 2021, teknologi merupakan satu aspek yang penting dalam sesebuah syarikat dan dari segi pengurusan. In terms of information technology, it's everywhere. Dengan booming of industrial 4.0, teknologi merupakan salah satu komponen yang penting untuk kita kekal relevan dalam bisnes. So dapat dilihat di sini bahagian-bahagian di dalam setiap syarikat, contohnya macam customer service. Kalau awak tahu customer service dalam sesuatu perniagaan, yang kalau contohnya macam Extro, kalau kita call, saya tak ingat nombor dia, kalau kita call kita akan buat aduan. Itu merupakan salah satu bahagian di dalam sesebuah syarikat yang mengalami peningkatan efisiensi dari segi teknologi, penggunaan teknologi. Contohnya sebelum ni, kalau zaman dulu kita nak buat aduan, saya contoh yang sama, Astro, kita kena tulis surat ataupun email. Sekarang ini melalui telefon saja kita boleh call dan kita boleh lodgekan aduan kita. Oleh sebab itu, kebanyakan company-company di dalam di Malaysia ataupun di luar negara mempunyai peningkatan sebanyak 70% in terms of customer service sebab penggunaan teknologi ini telah memudahcarakan penggunaan dan juga pengurusan maklumat di dalam syarikat. Selain pada itu, bahagian-bahagian di dalam sesebuah syarikat juga mengalami peningkatan, iaitu finance, bahagian kewangan melalui teknologi, contohnya macam sistem yang menguruskan pembelian ataupun pemberian gaji. Sekarang ni semua menggunakan sistem dan menyebabkan bahagian finance efisiensi dia meningkat sebanyak 51%. Selain pada itu, kita boleh lihat sales and marketing, IT operation, operation management, bahagian HR dan security juga turut mengalami peningkatan dari segi efisiensi. Okay, yang ni awak boleh baca, dia bagi contoh apa yang teknologi telah menyebabkan, artinya impact dia terhadap business operation. Yang pertama, melalui penggunaan teknologi, kita dapat lihat pengurangan kos dan juga peningkatan produktiviti. Yang kedua, kita dapat lihat, contohnya macam customer service tadi,
peningkatan dalam kepuasan pelanggan dan juga loyalty. Yang ketiga adalah kita berjaya menghasilkan competitive advantage di dalam business operation melalui penggunaan teknologi dan juga menjana growth. Selain itu, kita juga boleh lihat dari segi peningkatan supply chain dalam bisnes melalui peningkatan melalui penggunaan teknologi, dan juga kebanyakan company-company di seluruh dunia mengalami global expansion di mana teknologi telah membantu mereka untuk mencapai ke negara-negara yang jauh. Okay, so di sini dia ada berikan contoh-contoh department di dalam sesuatu organisasi yang menggunakan teknologi. Contohnya macam bahagian accounting. Penggunaan teknologi ni dapat dilihat melalui sistem yang diamalkan. Sistem, dia ada sistem tersendiri yang memudahkan peniraan dilakukan di dalam bahagian accounting. Okay, yang ini dia, slide ni menceritakan berkaitan dengan fungsi-fungsi di dalam sesebuah syarikat. Sama ada dia bekerja secara bersama ataupun secara bersendirian. Semua ini boleh dilakukan melalui penggunaan teknologi. Okey, dan pada saya slide ini yang paling penting, di mana untuk kos ni berbanding dengan kos transport PPT, untuk kos MDT 300 ni adalah penting untuk awak mengingati definition-definition untuk setiap satu yang saya highlightkan ni. Sebabnya kos ni dia adalah melibatkan fakta-fakta berkaitan teknologi. So jadi kalau awak dalam final exam nanti, awak nak memberi contoh, awak kena beri definition dan juga contoh. Okay, so dalam konteks IT, IT merupakan a field concerned with the use of technology in managing and processing information. Kiranya teknologi digunakan untuk menguruskan dan memproses maklumat. Information technology is important enabler for business success and innovation. What dapat dilihat pada masa kini, kebanyakan company-company dan juga sama ada organisasi menggunakan teknologi dalam menyebarkan maklumat, sama ada melalui email ataupun kebanyakannya sudah menggunakan platform yang mudah dihubungi, contohnya untuk WhatsApp. Okay. So, berbeza dengan management information system, tadi adalah definition untuk IT. Management information system adalah MIS, the general name for business function and academic discipline covering the application of people, technology, procedures to solve business problem. Kebanyakan syarikat-syarikat dan organisasi memang menggunakan MIS. MIS adalah satu business function. Saya nak awak ingat, MIS adalah satu fungsi dalam perniagaan. Ia, MIS is a business function similar to accounting, finance, operation and human resources. Okay. So, komponen-komponen dalam IT, kita dapat lihat ada tiga benda. Komponen dalam dalam IT adalah, ada pertama adalah IT resources, IT culture, dan yang ketiga adalah data, information and business intelligence. Okay. Boleh saya dapatkan Ahmad Fahmi? Ya, saya, sir. Okey, Ahmad Fahmi, boleh nyatakan tiga komponen penting dalam MIS yang saya sebutkan tadi. Apa dia, sir? Okey, tiga komponen penting dalam MIS. Management Information System yang ada dekat dalam slide sekarang. Fahmi dengar ke? Ya, dengar. Okey, alright. Yang ada kat slide sekarang kan?
Betul. Data, information and business intelligence. Okay. IT resources dengan IT cultures. Okay, very good. Okay. Boleh saya dapatkan Nur Iqmal Farhan? Ya, saya, sir. Okay, Iqmal. Apakah tiga benda penting di dalam MIS? Important element of MIS. Data, information and business intelligence, IT resources and IT culture. Okay, terima kasih. Untuk kelas F, saya tak pernah dengar lagi Izzatul Dania. Yes, sir. Okay, Izzatul Dania. Nyatakan tiga komponen penting di dalam MIS. Data, information and business intelligence, IT resources and IT cultures. Okay, terima kasih. Alright. Alright, next one saya nak dengar suara Nur Elina binti Azhar. Saya, sir. Okay. Untuk tiga komponen dalam MIS. Untuk information technology ni, data information and business intelligence, IT resources dan IT cultures. Okay, terima kasih. Okay, sebelum kita masuk kepada data information and business intelligence, komponen pertama dalam MIS, saya akan beri 5 minit break untuk semua untuk get fresh air ke ataupun pergi minum air ke, nak fresh yourself ke. And then kita start balik pukul 10.30. Boleh? Boleh, sir. Alright. Boleh, sir. Sir. Boleh. Yeah. Pasal attendance, boleh tak buat attendance kat Google Form? Okay. Alright. Saya akan bagi selepas pada kelas habis sebab awak tak boleh access di future, Ah, betul. Okay, alright. Baik-baik. Okay, thank you, sir.
Okey, semua dah ada, dah okey kan? Yes. Alright, okey. So saya akan teruskan dengan pecahan untuk Management Information System, MIS. Okey, so komponen yang pertama di dalam MIS adalah Data, Information and Business Intelligence. So komponen yang pertama ini saya boleh katakan ia adalah benda yang sama dihasilkan daripada sumber yang sama, cuma bagaimana teknologi merubah ketiga-tiga benda ini menjadi benda yang meaningful. Okay, untuk yang pertama adalah data. Data adalah raw facts that describe the characteristic of an event. Kiranya data ni adalah satu information yang masih lagi mentah. Kiranya akan diproses menjadi information. Kiranya information adalah data converted into a meaningful and useful context. Dan akhir sekali daripada information ini, terhasillah business intelligence, iaitu application and technologies that are used to support decision making efforts. Sebagai contoh, saya tunjukkan di sini, data adalah satu information yang diperolehi dan dalam kes ni diletakkan di dalam Excel. So kita dapat lihat data ni adalah raw data, di mana data yang mentah, iaitu just dinyatakan di sini adalah order date, product name, quantity. Semua ni dinyatakan secara, jadi data tu data yang belum lagi ada makna. Ia dinyatakan secara general. Selepas data dimasukkan dalam Excel, kita akan lihat selepas pada kita analyse data-data tersebut, kita akan menjadikan data tersebut menjadi information. So dalam kes ini, data-data tersebut telah pun disusun mengikut keperluan dan juga kepentingan yang akhirnya terhasillah analisis secara terperinci, dikenali sebagai business intelligence. So daripada data dan information tadi yang kita perolehi, yang kita letakkan dalam Excel, kita dapat hasilkan satu distribution analysis. Kita hasilkan satu analisis yang menjawab soalan-soalan berkaitan dengan bagaimana sales, total sales, dan juga bagaimana profit diperolehi. Apakah profit yang terbaik untuk di sini dalam konteks ni adalah Bob, dan apakah sales representative yang terlibat. Kita semua ni kita boleh perolehi daripada analisa data menjadi information dan seterusnya menjadi business intelligence. Okey, boleh saya dapatkan Firas Husaini? Ya, saya, sir. Okey, Firas Husaini, apa yang awak faham berdasarkan penerangan saya tadi berkaitan dengan tiga benda ni? Data, information and business intelligence. Cara jadi ada data. Betul, okey. Untuk menjadikan dia lebih jelas, saya nak tunjukkan di sini. Okey, contohnya macam saya dapat satu senarai nama untuk kelas awak. Untuk kelas 4F dan kelas 4E, saya letakkan dalam satu Excel spreadsheet dan di sini saya letakkan contohnya macam nama nama kelas dan juga di sini contohnya lah saya letakkan awak punya CGPA dan juga umur. Berdasarkan data-data yang saya letakkan dalam Excel spreadsheet tadi, ia hanyalah menyatakan data yang masih lagi belum mempunyai apa-apa makna. Selepas pada itu, bila saya dah sort semua data dalam Excel tersebut, saya letakkan mengikut contohnya kedudukan CGPA ataupun kedudukan umur awak. Selepas pada data tu disusun menjadi information, seterusnya melalui data-data yang saya letakkan, contohnya macam kelas tadi, kelas kedudukan kelas awak, saya boleh nilai dan saya boleh buat satu analisa berdasarkan data-data yang diperolehi. Saya boleh letakkan soalan, contohnya siapakah mendapat pointer yang tertinggi. Kat sini akan keluar nama, contohnya Izzatul Dania, contohnya lah. And then di sini saya akan siapakah yang paling
berusia dia dalam kelas kedua-dua kelas ni. Kat sini akan keluar nama lah nanti. So itu maksudnya data, information and business intelligence. Kita mengubah sesuatu maklumat menjadi sesuatu maklumat yang mempunyai makna. Kelas okey ke? Yeah. Yeah. Kalau data tu dia masih general eh? Mm-hmm. Ya betul, dia masih general. Dia tak ada apa-apa makna. Dia just menyatakan sahaja. Information tu bila kita tengok data tu kita dah tahu dah apa yang data tu nak terangkan kat kita eh? Betul. Kita kiranya kita dah sort lah. Kita dah susun and then sebelum analisis itu adalah information. Ke business intelligence tu macam mana, sir? Okay, business intelligence tu kita dah run satu analisa berdasarkan data-data yang ada macam saya beri contoh tadi. Soalan yang pertama mungkin saya letak di sini, berapakah orang yang mendapat CGPA atas kepada 3.5? So, analisa yang kita jalankan, business intelligence tu akan memberitahu contohnya, contohnya lah daripada 56 orang student dalam kelas ni, 20 orang mendapat 3.5 and above. Melalui business intelligence juga, kita dapat generate data-data information berkaitan contohnya dalam kelas, kedua-dua kelas ni terdapat 5 orang berusia 25 tahun ke atas contohnya. Oh, faham saya. Nampak-nampak. Okay. Alright, okay. So, itu adalah komponen pertama di dalam MIS iaitu Data, Information and Business Intelligence. Okey, so mungkin saya nak tanya, sekejapnya, saya nak tanya Muhammad Rizwan Sanudin. Saya, sir. Okey, so Rizwan, apa yang awak faham berkaitan dengan tiga perkara ini? Data, information and business intelligence. Data tu yang, data tu macam yang yang basic lah, sir. Betul, okey. Kemudian? So, macam business intelligence tu macam kesimpulan tu. Okey, kesimpulan dan juga analisa yang telah dijalankan. Okey. Terima kasih. Boleh saya dapatkan Nur Afia, sorry, Nur Afira Yadiha? Yes, sir. Okey, Afira, boleh awak explain apa yang awak faham berkaitan dengan data, information and business intelligence? Okey, saya baru tengok dalam grup ada yang tak dapat login pada Google Form ya. Sekejap ya, saya check. Ya, Fitlah, teruskan. Sorry, sir. Okay. Berdasarkan konsep, berdasarkan konsep pertama untuk important elements of MIS iaitu data, information dan business intelligence, boleh awak terangkan pemahaman awak berkaitan dengan tiga benda ni? So, for that, we convert into a content. Is it true? Minta maaf, suara awak betul-betul saya tak dapat, saya tak dengar. Kalau untuk data information, something ataupun data yang meaningful or useful context. Betul, okey. Terima kasih. Okey, alright. Saya kira. Okey, so siapa yang tanya dalam grup tadi yang pasal attendance boleh double check tak? Dah boleh access ke? Boleh lah sih. Okey, alright. Okey, so seterusnya kita akan teruskan kepada bahagian yang seterusnya iaitu
IT resources. So, IT resources ni adalah membicarakan berkaitan, ini adalah komponen yang kedua daripada management information system. Dia memberitahu kita pihak-pihak yang terlibat di dalam IT untuk sesebuah organisation. Ianya sumber-sumber dalam konteks teknologi di dalam sebuah organisasi. Dia ada tiga perkara yang perlu awak ingat, iaitu yang pertama adalah people. Dia kena ada orang yang menggunakan teknologi di dalam sesebuah organisasi. Yang kedua, dia kena ada information, iaitu maklumat berkaitan. Dan juga elemen yang ketiga adalah information technology. Itu ketiga-tiga perkara ini penting di dalam konteks IT resources. Penggunaan IT di dalam sesebuah organisasi. Cuba awak fikirkan, kalau salah satu elemen ini tidak ada dalam sesebuah organisasi, saya yakin bahawa penggunaan teknologi is limited. Kiranya katalah dalam sesebuah company itu yang ada hanya seorang sahaja. Kiranya dia kekurangan dari segi people, jadi untuk dia jana data ataupun information di sini, data tu sangat limited kepada seorang sahaja. Jadi penggunaan teknologi tersebut tidaklah secara menyeluruh terhadap keseluruhan organisasi. Tetapi kalau awak tengok di sini, andai kata sesebuah organisasi tidak mengamalkan penggunaan teknologi dalam urusan seharian, di sini katalah tidak ada, untuk komponen information and people ni akan mengalami masalah apabila mereka tidak dapat menggunakan teknologi untuk mendapatkan maklumat, contohnya. Okay, so boleh saya dapatkan Nur Alia Amira, apakah tiga komponen dalam IT resources? Saya rasa people, information dengan information technology. Very good. Okey, terima kasih. Boleh saya dapatkan Muhammad Amin Bashar? Ya, saya rasa. Okey, so nyatakan tiga perkara penting di dalam IT resources. Satu information technology, information dengan people. Okey, terima kasih. Okey, boleh saya dapatkan Nick Aisyah? Ya, saya, sir. Okey, Nick Aisyah, sekarang kita dah belajar important element of MIS, dua benda. Boleh nyatakan dua perkara tersebut? Apa dia, sir? Okey, MIS ni dia ada tiga perkara. Kita dah belajar dua benda. Boleh nyatakan apakah benda yang kita belajar tadi yang berkaitan dengan data dan juga yang baru saya sebutkan tadi. Okey, yang pertama adalah data info. Okey. IT resources. Okey. Dan data information and business intelligence. Intelligence. Okey, very good. Okey, so boleh saya dapatkan Nick Muhammad Aminuddin? Yes, saya, yes, saya. Okey, apakah tiga elemen di dalam IT resources? Information technology, information dengan people. Okey, apa akan jadi kalau salah satu daripada tiga elemen ini tidak terdapat dalam sesebuah organisasi? IT resources tu akan jadi limited. Betul. Okey, terima kasih. Alright, seterusnya kita akan terus kepada perkara terakhir, perkara ketiga di dalam MIS, iaitu IT culture. Terdapat empat perkara dalam IT culture, iaitu yang pertama adalah information functional culture, which is employees use information as a mean of exercising influence of power over others. Dalam konteks yang pertama ni, sebagai contoh, kita dapat lihat contohnya dalam sesebuah company akan terdapat banyak department, contohnya sales dan juga let's say advertising.
So untuk sales manager, sorry, untuk advertising manager, manager di dalam bidang pengiklanan, mengiklankan sesuatu produk, dia memerlukan information daripada sales manager. Oleh yang demikian, sales manager mempunyai information functional culture. Maksudnya dia ada kelebihan berbanding advertising manager, di mana dia ada kuasa untuk berkongsi ataupun tidak maklumat yang diperlukan tu. Untuk IT culture yang kedua adalah information sharing culture, which is employees across department trust each other to use information, especially about problem and failures to improve performance. Dalam culture teknologi yang kedua, dapat dilihat ada sesetengah company, contohnya macam UiTime sendiri, kami ada satu chat folder yang boleh diakses oleh kesemua pensyarah. So di sini berlakunya IT culture yang kedua, iaitu pembudayaan information sharing culture, kiranya kepercayaan terhadap sesama staff lah untuk berkongsi maklumat. Ada apa persoalan ke? Saya dengar ada orang kat mic tadi. Okay, kalau tak ada, kita teruskan dengan IT culture yang ketiga, iaitu information inquiring culture, di mana employees across department search for information for better understanding and align themselves with current trends and new direction. Budaya yang ketiga adalah employees sesama sama ada sesama department ataupun cross department mendapatkan maklumat dan berkongsi pendapat untuk align dengan current trends and new direction set by organisation. Okay, IT culture yang terakhir adalah information discovery culture, where employees across department are open to new insight about crisis and radical changes and seek ways to create competitive advantages. Di mana IT culture yang terakhir ini adalah menggalakkan pembudayaan perkongsian maklumat tanpa ada rasa ragu-ragu dan ingin mendapatkan solution bagi masalah yang dihadapi di dalam sesebuah organisasi. Okay, so boleh saya dapatkan Iwana Alisa? Saya, sir. Okay, Iwana Alisa, ada empat jenis IT culture. Boleh senaraikan? Information functional culture, information sharing culture, information inquiring culture, information discovery culture. Okay, very good. Dan boleh saya dapatkan wakil daripada kelas F, Muhammad Amirul Ashraf. Trial version. Amirul Ashraf, adik ke? Trial version. Ada masalah pun rasanya. Tak dengar suara. Trial version. Okay, tak apa. Kalau macam tu Amirul, saya teruskan dengan Muhammad Jazmi Amshar. Saya Zul. Okey, ada empat jenis IT culture. Boleh nyatakan keempat-empatnya. Boleh sir. Information functional culture, information sharing culture, information inquiring culture dengan information discovery culture. Okey, terima kasih. So, untuk sir. Ya, yeah, ya. Yeah. Nak tanya boleh? Boleh, tak ada masalah. Apa maksudnya macam apa beza antara information sharing culture dengan discovery culture? Sebab tadi kan saya kata yang sharing culture tu pembudayaan perkongsian maklumat. Okay. Dan discovery culture tu pun macam perkongsian maklumat tapi tanpa ragu-ragu. Maksudnya macam okay. Selalunya information sharing culture ni diamalkan oleh dalam awak pernah belajar sebelum ni dalam management. Dia ada lapisan-lapisan di dalam organisasi.
So information sharing culture ni selalunya diamalkan sesama workers, iaitu bukannya top management. Untuk information discovery culture, dia lebih kepada tahap-tahap bosses lah untuk mereka share information dan juga mencari penyelesaian untuk mengatasi masalah-masalah yang timbul. So information sharing culture ni dia lebih kepada workers. Colleagues, information discovery culture ni lebih kepada top management. Okay, sir. Okay. Thank you, sir. Sama. Alright. Manakan itu sahaja chapter 1 untuk hari ini. Ada apa-apa soalan ke? Takkan ni tak ada, sir. Tak ada, eh? Okey, siap. Saya nak tunjukkan satu. Ini summary lah daripada apa yang kita belajar hari ini. Okay, so apa yang kita belajar hari ini tadi, definition of IT dan juga yang paling penting awak kena ingat ini, yang pertama adalah important elements of MIS. Benda pertama yang kita belajar tadi adalah berkaitan dengan data, information and business intelligence. Yang kedua, kita belajar berkaitan dengan IT resources. Dan yang terakhir, sebelum kita wrap untuk chapter ni, tadi kita belajar berkaitan dengan IT culture. So, saya harap apa yang belajar hari ini awak boleh ingat sampailah awak kerja nanti. Dan kalau ada apa-apa soalan, boleh ajukan sekarang. Ataupun kalau sekarang masih belum terfikir soalan tu, boleh tanya dalam grup WhatsApp. Saya akan cuba bantu awak, ya. Okay, so